3,600 anggota polis bersama pegawainya telah tiba di kampung Mamali. Mereka lengkap bersenjata otomatik dan tiba dengan kereta perisai. Mereka mula mengepung kampung itu. Kebanyakan anggota polis yang tiba di kampung Mamali itu masih lagi beranggapan mereka akan menyerang sebuah kem komunis. Itulah maklumat yang diberitahu kepada mereka oleh pegawai tinggi daripada Bukit Aman. Setelah mendapat kelulusan Timbalan Menteri Hak Ehwal Dalam Negeri, pegawai pemerintah operasi telah memberi arahan agar dua kereta perisai mula menyerang rumah Ibrahim Mahmud. Mereka yang ditangkap telah disungkup dengan karung guni. Beberapa anggota komando 69 telah dilihat menendang badan yang terbujur itu untuk menentukan mereka sudah mati. Ada pula yang terus menembak mereka lagi sambil berkata, "Pergi jahanam dengan Islam." Yeah.
Charlie.